KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Apa khabar anda semua di petang yang indah ini? Kita akan sama-sama belajar satu subjek yang amat menarik dan Wani gemari sendiri iaitu subjek pendidikan muzik. Ha, tapi sebelum kita nak teruskan dengan subjek kita hari ini, Wani nak pesanlah kepada anda semua yang berada di rumah ataupun yang sedang menyaksikan ini untuk sentiasa patuhi SOP yang telah ditetapkan untuk sentiasa pakai uh, hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting, jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Dan kalau anda tidak ada keperluan penting, jangan keluar rumah dan sama-sama kita putuskan rantai COVID-19 ini. Alright? Okey, untuk hari ini, seperti Wani janjikan kita akan belajar subjek pendidikan muzik. Ha, ni khusus kepada mereka yang mungkin nak sambung pengajian mereka dalam bidang muzik, nak jadi komposer lagu, nak jadi penyanyi, nak jadi pemain muzik. Ha, semuanya dalam subjek ini. Tapi kalau nak tahu apa yang akan kita fokuskan, mari kita saksikan dulu siapa guru kita untuk hari ini. Okey merupakan guru cemerlang pendidikan muzik dari tahun 2009 hingga 2017 ya cikgu. Yeah. Selamat datang kita ucapkan kepada Cikgu Wan. Assalamualaikum Cikgu Wan Mazni. Apa ya, khabar? Waalaikumsalam. <laughs> ah, apa khabar baik? Sehat ya Cikgu? Oh, sehat. Wan, apa khabar? Saya baik. Alhamdulillah. Macam inilah Cikgu. Sehat sentiasa. Okey. <laughs> Okey. Selamat datang kita ucapkan ke setiap Dr. Saksas hari ini. Dan okay. ini uh, merupakan kali pertama ya kita bersua Cikgu. Ya, betul. Aha. Dan untuk subjek pendidikan muzik, mungkin uh, mereka yang di rumah nak tahulah. Pendidikan muzik itu sendiri uh, sangat luas. Dia okay. punya uh, bidangnya itu. Mm -hmm. Tapi apa topik yang Cikgu telah pilih untuk hari ini? Okey. Hari ini kita akan bercakap berkenaan terminologi muzik. Mm -hmm. Salah satu topik yang penting juga untuk persediaan menghadapi peperiksaan SPM. Aha. kena juga kuasai nak tak nak mesti juga tahu topik ni. Hmm, terminologi. Mungkin ada term yang lebih senang untuk mereka yang mungkin tak faham apa maksud terminologi tu, cikgu. Hmm, kita tengok sekejap lagi. Ah, ha. cikgu tak nak bagi tahu sekarang, cikgu nak bagi tahu kejap lagi, tapi semestinya ia satu subjek yang agak menarik ya dan ya, topik terminologi itu hmm. dan sekarang ini kita nak dengarkan dululah pandangan calon SPM mengenai subjek perikan. Muzik, Mari kita dengarkan. Didik TV KPM. Pada pendapat saya, mempelajari muzik sebenarnya bukanlah suka jika kita mempunyai minat yang mendalam tentang muzik. Dalam muzik, kita juga dapat mempelajari tempo, dinamik, tanda isyarat untuk arahan persembahan sesuatu karya muzik. Kita juga dapat melibatkan diri dengan persembahan dari tingkat kebangsaan dan antarabangsa. Pandangan saya terhadap terminologi dan simbol muzik adalah ianya sangat membantu untuk pemuzik dan konduktor untuk memainkan lagu mengikut ekspresi yang dikehendaki oleh komposer. Pada pandangan saya, topik terminologi muzik merupakan salah satu topik yang sering menerangkan tentang simbol dan istilah yang terdapat di dalam sesebuah skor. Antara tiga perkara yang sering dinyatakan di dalam Sesebuah skor ialah dinamik, tempo dan juga arahan persembahan. Didik TV KPM itu yang kita nak dengarkan. Ah, mereka merupakan orang kata pelapis negara dalam bidang muzik ni. Ha, jadi cikgu nak tanya jugalah. Apa sebenarnya objektif pembelajaran kita hari ini? Mengapa pentingnya untuk belajar pendidikan muzik atau lebih khususnya terminologi muzik? Itulah seperti yang dicakap di awal, terminologi muzik ini adalah salah satu uh, apa tu, topik eh, selain daripada kita ada uh, tu, di bawah notasi muzik. Uh -huh. okay, nak tahu sebenarnya terminologi muzik ini tentang kalau kita dapat satu skor muzik, dia memberi arahan kepada kita bagaimana sesuatu skor muzik itu nak dimainkan uh -huh. secara, secara bagaimana yang hasrat pencipta ataupun pengubah lagu nak sampai kat jadi kita kena tahu terminologi muzik uh -huh. uh, itu dia itu dia daripada skor yang diberikan uh -huh. uh, instrumennya tak kisahlah jadi siapa uh -huh. yang kena ada skor Tak nyanyian ke uh -huh. ataupun mainlah muzik ke uh -huh. Okey, itu dia nampaknya <laughs> Wani sendiri pun tak sabar untuk kita mendalami lagi subjek hari ini dan anda yang di rumah pun kalau tak tahu nak sangat tahu apa yang ingin kita pelajari hari ini dan janganlah ke mana-mana kita kembali selepas ini dalam Ratu Sukses SPM 2021 Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam ratus Sukses Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri ha, untuk subjek pendidikan muzik hari ini. Jadi Cikgu Wan, hari ini kita bukan saja berdua di studio kerana kita akan sama-sama memanggil enam orang pelajar ya ataupun ada lima, enam orang pelajar dari SMK Bandar Baru Sentul Kuala Lumpur yang akan bersama dengan kita hari ini. Jom, tanpa meninggalkan masa, mari kita persilakan semua pelajar untuk hari ini. Mana mereka semua ni? Ha, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar semua? Baik. Ah, Baik. Ha, tu dia bersemangat Baik. semua hari Baik. di, di, di petang hari ini dan kerana anda sangat semangat, jadi kawan ini nak minta anda untuk perkenalkanlah nama, bagi tahu nama dan juga cita-cita anda. Ha, kita mulakan dari Khairul. Silakan. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Nama saya Khairul Denizam bin Khairul Dizam. Saya dari sekolah SMK Bandar Baru Satu Kuala Lumpur. Cerita saya saya nak jadi pemain muzik, ya, piano. Aha, nak jadi pemain muzik. Okey Cairo, seterusnya kita nak tanya Aini. Hai, assalamualaikum. Nama saya Aini Razida bin Turdian Shah. Cerita cerita saya nak jadi cikgu muzik. Cikgu muzik, adakah cikgu gitar? Sekarang banyak gitar di belakang itu. Okey, nampaknya dia nak jadi cikgu muzik lah. Bolehlah ajar apa-apa yang penting cikgu muzik. Okey, so terus kita nak tanya Siti Ulfa. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Siti Ulfa binti Wan dari Sekolah Sekolah Bandar Baru uh, Cita-cita saya sama Cik Aini nak jadi cikgu muzik. Cikgu muzik. Okey, baik Aini. Eh, baik Siti Ulfa maafkan saya. Seterusnya kita ada Hazim. Hai assalamualaikum. Nama saya Muhammad Azim bin Muhammad dari sekolah SMK Bandar Baru Sentul. Aa, dan cita-cita saya ingin jadi seorang pemuzik. Pemuzik. Okey, baik Hazim. Kita nak tanya Fakrul pula. Hai assalamualaikum. Saya Muhammad Fakrul Fahmi Belokman, pelajar muzik Tingkatan 5 SMK Bandar Baru Sentul. Cita-cita saya nak jadi guru muzik juga. Guru muzik. Okey, baik. Kita nak tanya aa, pelajar terakhir, Ain. Hai Assalamualaikum. Nama saya Nora Ain Natasha bin Muhammad Zani. Saya pelajar SMK Bandar Sentul. Siti saya ingin menjadi guru muzik juga. Oh, Okey, rata-rata mereka nak menjadi guru muzik ni. Ha nak nak ikut jejak Cikgu Wan ni, yeah. Cikgu. Oh. <laughs> Jadi sama-samalah kita doakan mereka dan sekarang ini kalau anda di atas talian sudah bersedia sila tunjukkan saya thumbs up sebegini. Ha, ...nak tunjukkan yang anda dah bersedia dan bersemangat... ...untuk subjek kita hari ini. Jadi, cikgu kalau cikgu dah bersedia... ...anda di rumah dah tak sabar nak belajar perintikan muzik... ...mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan, cikgu. Okay, terima kasih, Wani. Okey, uh, kita akan uh, teruskan. Uh, akan belajar satu lagi topik yang penting dalam... ...persediaan menghadapi peperiksaan SPM. Tetapi, sehingga uh, tajuk tingkatan 4 sahaja... Ya, ...kita akan belajar berkenaan... Okey. So ini nama cikgu terpaksa lah iklan sikit gambar sebab di belakang mas. Okey. Oh sebelum tu hai semua. Kan best kalau Google Meet semua nampak muka. Ni nampak Halo. suara Alamak. je. Apalah. Sebab dah petang cikgu. Oh, kalau petang semua dia? dah bersedia dah ni. Ha. Okey. Okey. So, hari ini kita akan belajar berkenaan dengan terminologi muzik. Dan uh, di mana kita akan belajar pecahan, pecahan di dalamnya ada ada apa sebenarnya terminologi music ni dan kita juga akan didedahkan dengan soalan-soalan contoh terminologi music. Adakah Ain bacain? Uh, Ain asyik suara cikgu aja. Okey, apa dia uh, terminologi music ni? Tak nampak apa? Oh tak, tak apa. Uh, eh apa panggil lah tadi? Oh, okey. Kena nak sini nanti. Okey, Ain dah nampak Ain? Okey. Dah nampak dah. nampak nampak. Okey. Uh, terminologi term, terminologi muzik dalam ciri muzikal yang ditulis pada skor sesuatu lagu yang akan mempengaruhi sesuatu persembahan vokal atau instrumental. Ciri muzikal ini ialah terminologi simbol, dinamik, uh, sejap. Dynamic tempo dan arahan persembahan. Okey, inilah okay. maksudnya terminologi muzik. So, ada apakah komponen dalam terminologi muzik sebenarnya berdasarkan slide yang ditunjuk yang pertama ni? Ada berapa? Komponen. Komponen. Tiga. So, kita ada tiga iaitu uh, dynamic, tempo dan arahan persembahan. So, kita tengok secara detail apakah sebenarnya yang dimaksudkan. Okey, inilah dynamic. Dynamic ni berkenaan dengan Terminologi. Oh, thank you Ain. Lupa cakap. <laughs> Terima kasih Ain? Terminologi atau simbol yang berkaitan dengan bunyi kuat atau lembut. Uh -huh. So kalau kita nak tahu sesuatu apa tu, kita maaf gangguan. Okey, sesuatu uh, music itu perlu dimain kuat atau lembut. Okey kita kena faham tentang dynamic. So, mm -hmm. ini dia dinamik biasanya ditulis uh, di bawah lah, Di bawah uh, sesuatu skor. Ini maksudnya kita kena main dengan sederhana uh, kuat. Okay, So, inilah dia perkara yang perlu pelajar kuasai, dan perlu hafal nak tak nak sebagai persediaan menghadapi peperiksaan. Mesti tahu semua term-term yang ditulis di depan ni. Okay, kita ada piano, forte dan sebagainya. Uh, kat kat sini Cikgu nak beri penerangan. Eh, okey sekejap. Alright. Terminologi maksudnya nama dia lah istilah dia. So ini dia simbol dia dan ini maksud dia. So apa yang nak diberi penekanan di sini? Sekiranya contoh ini semua ni dinamik ya, nak main ya, kuat atau lembut tahap dia. Bertahap uh -huh. Dia bertahap dia. Okey, katakanlah a uh, cikgu, cikgu tanya soalan apakah maksud PP? siapa boleh jawab apakah maksud pp? Katakan soalan tanya, "Apakah maksud pp?" Dia bagi satu simbol pp. Yes Azim. Uh, sangat lembut. Oh, very good. Sangat uh -huh. lembut. Uh, kalau uh, berikan simbol uh, bagi kuat. Sangat lembut. Bagi simbol-simbol sangat, sangat kuat. Simbol uh, untuk sangat kuat. Ah yeah. sangat yeah? kuat. Ya. Yeah, ya Ani. Kalau I sangat kuat Ff. FF. So ini yang perlu pelajar tahu iaitu okay, simbol. Kalau soalan tanya berkenaan simbol, ini jawapan yang diperlukan. Sekiranya soalan tanya berkenaan maksud, ini jawapan yang diperlukan. Uh -huh. ha, so perlu bezakan antara soalan tu tanya simbol nama ke istilah ke simbol ke uh -huh. ataupun maksud, maksud. dia. Ha, ini perlu jelasnya. Uh -huh. Okay next. Okay itu dia untuk dynamic. Alright ni dynamic ni dia dia punya tahap daripada suara berbisik. sampai uh -huh. Sampailah suara ha menjerit. Ah yeah. uh, ini dia punya kekuatan dia. Kalau nak susun kalau dia bagi cabaran untuk susun balik tahap a uh, lembut ke kuat, ah uh, inilah dia punya susunan dia. Mhm. Uh -huh. Okey, ni tips ya. Yang kedua, penulisan. So dalam tajuk dynamic ni mesti calon tahu kat mana nak tulis apa apa tu uh, simbol dynamic tak boleh sebarang tulis. Tak nak tulis kat atas ke, nak tulis kat tepi ke, di awal lagu ke. Kena tengok kat mana nak dilembutkan sesuatu not. Kena tulis berada kat bawah. Di sini, dekat sini, dekat soalan ciptaan biasanya. Ini kena ada pengetahuan. Tahu kat mana nak tulis. Ini kelemahan calon hmm. yang perlu tahu. Kemudian kena beza. Satu lagi, dalam soalan analisa skor. Okey, berkenaan terminologi muzik, pelajar selalu Ni tertukar. Kuat lembut ni berkenaan apa? Siapa tahu? Kalau teng kuat lembut ni berkenaan apa? Ya Ain ni. Ah dynamic. Kalau cepat, lambat, katak, kuda, ah ha, apa dia? Itu berkenaan apa? Yes Ain? Mhm. Uh -huh. Itu berkenaan pendek, pendek, apa? Ah uh, tempo. Ah ha, itulah berkenaan tempo. tempo. Jangan pula kalau tu soalan tanya tempo pergi cakap perkataan ha, kuat lembut. atau lembut lembut tempo dia ya. uh, kuat dalam tempo dia ya. uh, itu bukan jawapannya so kena faham betul-betul faham ya dia punya beza dia perkataan ngapa um, cikgu cakap ni sebab pengalaman cikgu selalu pelajar buat salah di bahagian ini ya. tertukar bukan ya. pelajar tak tahu tetapi careless mistake uh, cikgu ya wani careless <laughs> okey seterusnya Cikgu tak larat tak nak baca. Ah, Fakrul, nak dengar suara Fakrul. Lama tak dengar suara Fakrul. Ha, cikgu rindu oh, Fakrul. Fakrul. Okey, Fakrul, silakan. Dia orang ni mama tadi. <laughs> <laughs> okey, okay, terus Fakrul. Terminologi Sorry. atau simbol untuk menunjukkan kelajuan cepat atau laju atau lambat uh, atau perlahan dalam skor lagu. We have tempo tadi kan? Uh, okey, okay, kita pergi kepada ni. okey? Tempo. Uh, tempo. -hmm. Uh -huh. Okay tempo apa dia? Sekali lagi fakra. Apa dia tempo? Terminologi atau simbol untuk menunjukkan kelajuan cepat mm -hmm. atau laju, lambat atau perlahan dalam skor lagu. Okey, ini adalah ayat ataupun perkataan yang sama erti. So jangan terperanjat, ada orang guna laju, ada orang guna perlahan dan mm -hmm. sebagainya, tapi dia di bawah tempo. Kalau bercerita pasal tempo mesti tahu term dia yang itu sorry semua. Ya. Okey. Dan tempo kat mana nak tulis tempo? Adakah sama tempat penulisan dia seperti dinamik tadi di bawah not yang tertentu? So kat mana? Ilan? Dan dekat mana nak tulis tempo? Dekat Tiga. atas. Nah, atas biasanya tempo. kita tulis dekat atas. Okey, inilah dia tempo-tempo yang pelajar kena kuasai. Mm -hmm. So, untuk tempo kita tak ada simbol. Biasanya yang nama terminologi atau istilah tu dia akan kekal di permulaan lagu dan yang kita kena tahu cuma maksud dia. Mm -hmm. Okey, maksud dia. Mungkin soalan tanya, apakah maksud? Okey, katakanlah moderato. Apa maksud moderato? Okey, apa maksud moderato? Okey, Iklan, apa maksud moderato? Ah ha, siapa tahu? Apa maksud moderato? Sederhana. Sederhana. Kalau tempo apa yang laju? Ah ha, itu laju, dia nak nama. Ya, okay, Aini. Allegro. Yes? Ah, Allegro. So kena faham kat situ mm -hmm. dia punya istilah dia dan juga maksud dia. Okey, terusnya Okey, ini ialah arahan persembahan. Arahan persembahan ni satunya berkenaan laju cepat, satu berkenaan kena main lembut ke kena main kuat. Satu lagi, bila kita dapat skor, kita nak main macam mana skor ni? Nak ulang ke, nak nak, nak apa tu uh, apa tu ada bagian tambahan. Jadi ini yang dimaksudkan dengan arahan persembahan iaitu terminologi dan simbol dia gunakan untuk maksud tertentu. Uh -huh. Okey. So ini dia. Contohnya dalam dalam muzik lah kita ada simbol. Simbol apa kat sini yang ada kan ya, Ufa? Ufa dah belajar ikatan satu hingga tiga. Simbol apa yang ada pada skor yang diberi di depan ni? ada tanda ulangan ulangan betul uh -huh. tanda ulangan ini ialah simbol dia kuat dia laju ke cepat tak kan dia adakah kita lembut kuat tak kan dia ada Tidak. arahan nak main macam mana sesuatu lagu uh -huh. itu kena bezakan dalam terminologi dia ada uh, bahagian tu okey lagi. okey ada lagi ada apa lagi selepas pengulangan itu ada apa ulfa ha, lepas pengulangan ada apa lagi fa ha itu tu apa tu ada Okey. Eh, Okey, so siapa? ni dan uh, garis apa nama? Okey, ada garisan penamat lagi. Mm -hmm. Ain, Pakro, so, siapa lagi nak tambah ada lagi tak? Ada lagi ke ada di situ? Ada. Arahan persembahan ada. lain. Okay. House. Ada lagi? Sekali lagi ini. Ya, yeah. kita ada apa? First house dengan second house. Okey, first house dengan second house dengan Ali juga sebagai akhiran satu atau akhiran dua. So, itu ialah arah persembahan. Apa dia maksud dia? Okey, uh, Azim bacakan apa maksudnya? Kita kena main apa? Macam mana eh, skor ni? Azim, sila baca. Uh, saya tak nampak sekejap. Terminologi... Okey, tak nampak. Yang mana ya? Ha, Okey, ni. Macam mana kita nak main skor ni? Berdasarkan tanda isyarat ha. yang telah diberi. Terminologi dan simbol digunakan untuk maksud tertentu dalam Bukan. skor lagu. Maksudnya macam mana nak ha. main ni? Macam mana nak main? Cara main dia, main sehingga tanda ulangan. Okey, Wim. Kemudian Kita mula-mula kita akan main sampai tanda ulangan. Ini tanda isyarat yang menyebabkan kita faham. Itu yang dimaksudkan. Kita mm -hmm. kena main sampai tanda ulangan. Lepas tu apa jadi? Kita. Sorry? Lepas Citu. tu apa jadi? Kita ulang kemudian dia. Kemudian ulang. Kita ulang utang. balik daripada mula. Lepas tu pergi mana? Aa, kemudian aa, main sehingga lompat main. ke akhiran kedua. Okey, sampai. Ya di sini tanpa bas 1 bar 2 kita terus Kemudian. lompat ke lompat ke akhiran 2. Ha, itu pentingnya isyarat tanda isyarat ataupun uh, arahan persembahan. Ah ha, itu dia masukkan arahan persembahan. So arahan arahan persembahan yang pelajar perlu tahu setakat ini sampai ke tempat ni? Ah inilah dia tanda ulang, tanda penamat, tanda flag, sharp natural. So Wan ni pernah dengar kan Wan ni berkecimpung dalam bidang nyanyian Kita ada suara you flat lah Suara you shout lah Betul ha, ini, Inilah tanda tanda dia lah mm -hmm. Tanda Uh, apa tu menunjukkan dia sharp ke flat kita pernah dengar kan? betul cikgu selalu didengari yeah. <laughs> ha. kalau sharp tu apa yang banyak tahu? kalau sharp tu dia macam uh, note dia terpergi lebih daripada note yes. yang asal. kakak tahu mesti adik-adik <laughs> tahu <laughs> yeah, sebab <laughs> saya sebelum nyanyi pun saya main muzik dulu saya oh, uh, main uh, alatan piano, oh. uh, so saya kena belajar oh, semua lah ni juga. lah benda-benda ni so ini kira saya ulang IG Let lah cikgu go. saya Bagus bersama ]nya. dengan mereka <laughs> Okey cikgu, jadi kita dah sama-sama hmm. tengok ada tiga konsep yeah. penting di situ uh -huh. itu dinamik tempo dan arah persembahan uh -huh. jadi lepas ini ada banyak lagi yang kita ingin tengok sama-sama bersama dengan Cikgu Wan jadi anda di rumah jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini dalam World sukses SPM 2021 DD TV KPM Didek TV KPM Bertemu kembali dalam Ratu Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Wan Mazni selaku guru pendidikan muzik dan enam murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Sentul Kuala Lumpur dalam subjek pendidikan muzik. Tadi kita dah sama-sama belajar tiga komponen penting iaitu dinamik, tempo dan arah persembahan. Jadi sekarang Cikgu kita nak teruskan dengan apa Cikgu? Hmm, apa kata kita dengar? Lama dah cikgu tak dengar pelajar-pelajar mm -hmm. uh, uh, cikgu ni menyanyi. Siapa wow. nak volunteer kat sini? Okey. Ah, dengan dinamik yang, yang ini. cantik, bergatuh suara yang merdu. Mm -hmm. Okey. Dengan ekspresi yang baik, boleh seorang nyanyi satu lagu? Cikgu nak pilih siapa? Hmm, Aini, ah, lama cikgu tak dengar suara Aini. Boleh Aini nyanyi petang ni? Boleh, boleh. Ah, oh, dia ya. ya. confident dia. Ya. Silakan Aini. Aini nak nyanyi lagu apa? Eh, saya nak nyanyi lagu Kak Wani. Alamak. lagu apa tu? Okey, silakan. Dengan ada mic yang baik. Okey. Berdegap degup cantung lari Sampai menggigil setiap jari jemari Aduh terasa sakit perut ini Mengapa kamu harus ada di sini? Oh, jangan-jangan jangan kau datang menghampiri diriku Jangan kau kadang buatku rasa malu Aku tak mau, tak mau Okay, thank you Tak tahu 10 Saya berapa rasa terharu lah. oh, Berapa Wani nak bagi kalau pukul 10 dengan ekspresi dia, dengan uh mm -huh. dia? Per, uh, Ada fail tak lagu dia? Kalau per sepuluh, saya bagi sepuluh per eh, sepuluh. Eh, iya ke? 10 per sepuluh mesti untuk Ah, Tak adalah, Cikgu. <laughs> sebab apa saya bagi sepuluh? Sebab masa saya umur lima belas tahun yeah. menyanyikan lagu single saya, Jangan Jangan ni, uh -huh. memang macam tu lah saya menyanyi. Oh, iya ke? <laughs> memang reaksi dan ekspresi itu kena dengan lirik yang telah ditulis ah, itu. Betul. Mm -hmm. Itulah yang dimasukkan dengan terminologi muzik ni. Kita kena menyanyikan dengan arahan. Mm -hmm. Hasrat pencipta lagu tu nak nyanyikan lagu dia macam mana Betul. ada dinamik uh, pelahan ke kuat ke uh, itulah dimaksudkan dengan ekspresi okay, okay kita teruskan uh, lah. habislah ini lepas ni habislah eh, kat wan ni dah tak punya eh, air <laughs> okey okay, tadi jam. kita sambung uh, balik ya uh, berkenaan dengan arahan persembahan tadi kita cuma tengok uh, arahan persembahan di tingkatan satu. kita belajar uh, ini ini dia tanda ulang tanda penamat kita ada flat sharp yang kita dah, uh, dah beritahu tadi ah ha, di tingkat dua ni nak refresh balik apa yang semua kena tahu sehingga kini tingkat empat ya untuk apa uh, menjawab soalan SPM nanti okay, kita ada fine kita ada accent kita ada uh, Thai, slur okey kat sini nak beri penekanan bukan saja tahu oh itu tahu accent itu uh, tahu Thai, slur kita juga kena tahu kedudukan cara penulisan sebab ada juga soalan yang tanya penulisan Ha, so kena juga berhati-hati di situ. Okay, ini ialah tingkatan tiga rasanya. okay, pelajar kena tahu apa dia dah kapur. Dah kapur apa? Siapa tahu? Dah pakur. DC itu apa? Okey, Apa dia fakrul? ulang Orang ulang dari mula. Ah, uh, ulang dari mula. Okey, nak cek balik ya. Sama juga dia mesti setiap setiap simbol tu, setiap istilah tu mesti tahu simbol dia macam mana, dan tahu maksud dia macam mana. Katakanlah soalan tanya, apakah uh, simbol koda? Koda, koda. Hazim. Ya, Hazim. Dia ada bentuk bulat kemudian ada bentuk tambah kat okay, dalam bulat. Okey, maknanya tu. bulat tambah macam itulah bentuknya. Mana mana buku mana? Ha, nah, tulis-tulis sini simbol. <laughs> <tuk> Okey, itu kalau soalan tanya berkenaan dengan simbol. Kalau soalan tanya, apakah maksud koda? Okey, siapa boleh jawab soalan tanya benda yang sama tapi tanya maksud. Maksud. Ain boleh cakap Ain. Ha, boleh jawab. Ha, apa? Ya Ain. Uh, bahagian tambahan dalam suatu lagu atau penutup lagu. Okey, bahagian tambahan dan suatu lagu atau penutup. So jawapan dia sangatlah berbeza maksud dan simbol. So yang ini pelajar kena berhati-hati waktu menjawab. Nanti kita tengok uh, dekat uh, soalan. So mm -hmm. kena tahu kenapa pasti soalan tu nak nama ke, nak istilah dia ke, nak simbol dia ke, atau nak maksud dia. So kena mm hati-hati -hmm. di jalan raya. Eh takde Okey. <laughs> okay. Alright. Seterusnya di tiga tempat kita jumpa pula ni. Ah ha, kita ada akhiran satu, akhiran dua, tanda frasa, ligato, staccato Ah ha, inilah dia punya simbol-simbol dia dan inilah dia punya maksud-maksud dia. Rasanya dah tapi tahu tentang dalam terminologi ni kita ada tiga apa dia siapa masih ingat ada tiga komponen yang kita kena mahir mm -hmm. apa dia dynamic tempo, tempo dan arah-arah persembahan. Okey, setakat ini ada soalan sebelum kita pergi pada next soalan. Okey, ada okay, soalan, soalan sebelum, sebelum cikgu tanya. Okey, ha. Azim ada. Ha, Azim. Cikgu, macam mana kita ya, nah, nak bezakan legato <laughs> frasa dan juga style dan slur. Macam oh, nak bezakan? Mengapa dia? tanya? Oh nak kenakan cikgu ya? Tak adalah. <laughs> Bagaimana bezakan? <laughs> okay. Hazil, apa tu? Uh, Hazil ni tanya, apa bezanya slur ligatur dengan frasa? Nampak tak dia punya simbol dia lebih kurang sama je. Dia punya ada garisan bengkok tu kan? Betul. Okey. Slur ni melibatkan dua not ataupun tiga yang tak sama yang mempunyai garisan lengkok tu sama ada ke atas ke bawah ini berkenaan dengan dua dimainkan secara tak putus dua ketiga note okey adalah simbol menunjukkan simbol slur simbol simbol lekuk tu uh -huh. tu simbol tetapi legato macam mana kita nak main yang campur putus tu legato dengan medu dengan kemas kena main tak lancar uh -huh. picet itulah artikulasi kalau dalam dalam muzik kena main dengan lancar ya yeah. kemudian apa dia frasa ni? Kalau menyanyi, kat mana nak tarik nafas? Aku kita menyanyi direct je. Ya, mesti ada frasa-frasa yang kita kena tarik muka, nafas. Biru muka nanti cikgu. Ha? Kalau nyanyi je, biru muka habis nanti cikgu. Biru lah muka habis habisan <laughs> So kita kena berhenti seketika kan? Uh <laughs> So biasanya satu ayat yang lengkap ataupun uh, ni. Itulah frasa. Dia lebih. Yang biasanya ini dua bar ataupun dua uh, melibatkan not yang sedikit. Sebenarnya so, selera ialah berkenaan dengan simbol timbul bengkok tu. Ya. Yeah. Ada berat ke bawah melibatkan dua note yang tak sama. Ligato, uh -huh. ha, pula cara nak nyanyi. Macam mana? Ya. Yeah. Ha, nak nyanyi dia macam mana? Okey, ligato, dengan smooth, dengan apa tu apa dia dikatakan sini, lancar atau licin. Rasa ialah satu uh, macam bercakap lah di mana kita kena berhenti. Eh Panjang pula tangan cikgu di situ. Okey, <laughs> okay, okay menjawab soalan Hazi. Harap, harap kamu pun semangat. Okey. Okey. Takkan ni okey? Takkan ni okey semua? Alright. Okey, okay. kita terus. Ah, kita pergi pada soalan yang sebenar. Mm -hmm. Soalan yang pertama. Okey, ini adalah bentuk soalan yang pertama. Sangat straightforward soalan yang uh, jenis uh, senang. Kalau hafal, okay, bagi jawapan pula. Okay. Tak apa, mereka tak nampak cikgu. Oh, tak nampak, bagus. Tak nampak. <laughs> okay, kita ada lima soalan. So, daripada atas sampai bawah, kecuali air kita sambung boleh. okay, mm -hmm. apakah soalan nama ni? Dia ditanya tentang apa agaknya? Nama. Adakah ditanya pasal kena letak simbol-simbol tertentu, tentang maksud tertentu? kena letak apa ni? Kalau nama ni kita kena cakap pasal apa? Hmm. Apakah Kalo... nama simbol tu? Ah ha, nama ni kita kena cakap, kena tahu tentang terminologi dia ataupun si isilah dia. Hmm. Okey, kalau yang pertama ni Aziz, apa jawapannya? Ah uh, jawapan dia cut time. Cut time. okey ini ia berada dalam meter tetapi dia dimasukkan dalam terminologi juga sebab cara penulisan dan sebagainya ya yang kedua ai ni apa dia yang kedua tu dua note tak sama tapi ada lengkok uh, jawapan dia slah oh tak selengga eh tak adalah slah ha slah so ini lah yang ketiga yang ketiga uh, iklan alan Oh dah dah bagi accent. jawapan pula. Accent. Okay. <laughs> accent ataupun te... apa dia? Apa dia tadi yang cakap? Accent. Okey ataupun, ataupun tekanan dekat sini. Uh -huh. Okay, Okey Okay, yang keempat Sorry, accent je. Yang keempat yang ulfa. Keempat. Yang keempat ulfa? Ah uh, yang keempat okay, dua nok dia sama. dia sama, beza dia sama. Uh -huh. Nampak tak? Dia sama dengan nok sebelah. Ini dikenali sebagai Baik. Baik. Okey. Dai seterusnya yang terakhir sekali ada mata. Hai sekali. Okey, Ain. Ain, silakan. Ha. Uh, ah, ha, per Ah, per mata. Okey. So firmata. itu straightforward. Ya, yeah, mm -hmm. soalan yang kalau tahu dia punya simbol terus boleh jawab dia punya istilah atau terminologi. So oh. kita next Kita tengok bentuk soalan kedua. Okey, dia ada dua. Satu nama yang kita dah belajar pada yang slot yang pertama tadi. Yang kedua ialah makna. Okey, kita pergi pada a uh, apakah? Kita uh, apa tu nama bagi simbol yang diberi? Untuk okay, apa nombor eh? satu. Nah, nombor apa satu. tu? Nombor Tu simbol apa tu? Apa nama dia? Apa tu Fakrul? Okey, jawab je. Okey, Fakrul? Zetno. Okey, Zetno. Okey, seterusnya. Seterusnya. Aini. Ya. Yeah. Aini. Koda. Koda. Okey, Koda. koda. Okey, ini soalan ni maksudnya nama kalau kita tahu simbol terus boleh jawab jawapan dia. Okey. Uh -huh tapi boleh tak jawab soalan nombor dua? jawapan dia ialah bagian tambahan dalam sesuatu lagu betul atau salah salah Sebab itu jawapan salah. untuk maksud maksud dia nak nama nama so, kena hati-hati kena alert jangan uh -huh. excited sangat wah wow, senangnya soalan ni ataupun <laughs> soalan nombor satu tu jawapan dia tanda setno betul atau salah jawapan dia Tanda segno ialah maksud. Kalau tengok betul-betul dekat uh, dia punya uh, ni yang Dan tunjuk di awal tadi. Mm -hmm. Okey. fumato. Okey, next. Kalau makna. Okey. Uh, dah dah tunjuk kat situ DC maksud yang ulan daripada awal. Uh, daripada awal. Okey. Uh, di sini perkataan panjang dia apa? Istilah. Terminologi dia. DC. Uh. Ini ialah simbol. Mm -hmm. Dia bagi simbol. Dia tanya Istilah. Dia sebenarnya untuk nama apa? ya Azim? Okey, Azim. Dalkoda. Ha? Dalkoda? Are you sure? Ya, yeah, Ani? Ani okay. nak bantu? Ya, yeah, dia mesti seronok sangat. Sampai tersasul. <laughs> okay. Ya, ya, ya. Siapa nak bantu? Dah kapur. Ah, dah kapur. Dah da kapur. Tengok balik nota ya, Azim. <laughs> Okey, tahulah Azim nak buat lawak ya. Okey, <laughs> okay. okay. So, okay. Okey, seterusnya ah okey, yang ini soalan yang sedikit advance yang dimaksudkan tadi, kena tahu lukis kat mana. Mm uh Ya, -huh. soalan yang berbentuk lukis. Ah okey. Pertama dikata lukiskan tanda isyarat berikut dalam kotak yang disediakan. Okey, fermata. Macam mana kita nak lukis fermata? Okey, siapa boleh bagi tahu? Okay. Bagi tahu rupa Dah dia ada macam mana. Ada kertas dengan buku kat situ. Ah, <laughs> ha, kalau nak ada lukis kertas macam lebih macam bagus. Mana, fermata. Ha, kalau ada kertas lebih elok. Lepas hmm. tu kalau ada jawapan tunjuk di yeah, anda. Okey. Azim okay. betul. Azim betul. Okey, sorry. Ha, so, Idlan. Ha, Ilan? pun betul. Okey, fermata. Okey, sini uh, cikgu nak tu beritahu. Cara penulisan fermata boleh mana-mana. Mengikut kepala note yang yang beradalah kalau kat atas, atas kalau kat bawah, bawah oh, sorry. Alright. Ah. Uh... Boleh cikgu. Okay, okay boleh. Okey, tadi kita tadi ini... sabaran dalam hidup tak best. Begitulah, Begitulah cikgu, teknologi sekarang. <laughs> itu mesti selalu okay, positif. Okey, itu. <laughs> Permatang. Jadi jawapan mereka betul ke okay. salah cikgu? Tak ah, betul. Permatang. Mm -hmm. Ini simbol dia. Kalau kalau dekat nok itulah. Okey. Ah, uh, tekanan excel. Macam mana simbol dia? Okey. Tekanan. Siapa dah siap? Azim, pantas. Mana mana Azim? Fakrul Oh, okey, betul. Ah, betul. Hitlan, okay. betul. Aini okay. pun betul. Betul, ya. Eh? Ah. Wah, ni boleh cekkan untuk cikgu. Ya, yeah, boleh wali. cikgu. Okay, Aini koda? dengan Ulfa. Oh, Aini dengan Ulfa. Ulfa. Nak kena ni, mengapa lambat sangat ni? <laughs> nak kena Nasi lukisan Ay, kan bercantik dulu cikgu nak masuk TV ni cikgu. Oh, iya ke? Lukisan kena cantik. Kat sekolah biasa je. Ha, biasalah tu cikgu. Oh, okey, Ulfa. Okey, Ulfa. Okay, Okey, Ulfa. Ulfa dengan Aida. Okey, Aida. Okey, tak apa. Okey. Ha, kita so, teruskan. Next, kita pergi pada macam mana nak lukis koda. Koda. Koda ni tadi Hazim ada sebut awal-awal. Hmm. Ha, macam mana koda tu rupanya, ya? Okey, siapa dah siap tunjuk di depan kamera? Okey. Okey, koda. Eh, koda tulis C. Betul ke tu Aziz? Cikgu mana pula ajar ni? Cikgu tak pernah ajar. <laughs> di... Macam mana Kodah, nak lukis macam tu? Macam mana tu? Jim? Eh, Aini? Betul ke tu mana? Aini? Okay, Kenapa Kodah. Kak Wani nampak macam satu titik bulat di situ? Okey, okay, kau dia ke Aini? ni? Okey, okay, Aini okay, okay, oh, betul. Okey, betul-betul. Okay. Glenn betul, betul, eh? okay. macam so, nak lukis kompas koda. dah dekat situ. Ya, ke? Kompas? Okey. Okay. So, okay. nak ingatkan sekali lagi kalau aksen dalam penulisan uh, terutamanya dalam citaan kan kita kena tahu juga betul soalan analisa skor dia akan tanya tuliskan tanda accent pada not tertentu so yang cikgu bagi tips kat situ apa yang pentingnya bukan kerja sama eh? eh tak adalah apa yang pentingnya ikut kepala not kat situ kalau dia berada kat atas maknanya kita letak accent dekat kepala not nampak tak kat situ sorry Memang hidup dengan cabaran. Oh, right tak apa. Letak okay. di kepala note. Okey, tak di kepala note tu. Mm -hmm. Bukan semuanya letak di atas. Sebab apa? Ah, uh, kalau segi logiknya kalau kita nak bermain senang, kita kan tengok note. Mm -hmm. Kalau kita letakkan jauh accent tu, terlebih jap be mata nak tengok dia yeah. punya uh, kesan, dia uh, tanda isyarat lagi. Mm -hmm. nah, nak tengok note lagi. So kita dekatkan dengan note dia. Ah, yeah. uh, tu ada sebab tulah dekat. So ni tanda koda. Okey, ni maksud ah uh, yang ni kena bahati-hati, kena hafa sikit. Okey, apa maksud dari segi maksud, okay, dah tengok tadi. maksud staccato. Apa itu staccato? Ya, stakato. staccato. Yes, Ain. Ha, ramai nak jawab ni. Oh, ya ke? Cuba Ain. Putus-putus. Ah, ha, kita kena main yang putus-putus kan. Eh, cuba bezakan not biasa dengan main putus-putus. Katakanlah empat crochet, biasa. Biasa mana biasa? La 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 la. Kalau putus-putus? Ha, bunyinya macam mana? Bunyinya macam mana? Azim. Kalau betul-betul macam mana? Bunyi dia ah, uh, tap tap tap. Anjum eh, cikgu nyai enggak petak tap pula? Eh, tak ada. Tak ada boleh satu lah. Tak tak tu, lah tak betul, tak betul tu. Betul <laughs> okay, tu. Okey, ha, lebih eh. kurang lah tu. Azim ni suka tahu orang bagi uh, stimulusnya lain, jawapannya Aa, lain. Tapi nak sebaik sama. <laughs> <laughs> tapi okay. hasratnya sama. Seterusnya. So kita ada define kita nak tanya Ulfa. Apa maksud dia? itu apa maksud dia? Uh, tu maksud dia tamat. Tamat? Okay. habis dah. Eh, Ingat ke fine bukan fine ke sihat. Mm -hmm. <laughs> ini maksudnya habis lagu dah. Yeah. biasanya yeah. di akhir lagu eh itu di fine maksud tamat. Okey, legato. Legato ini. Ha. Siapa yang tak jawab lagi? Maksudnya lancar atau licin. Ah, ha, kita kena main dengan lancar dan licin, kena main smooth. Mm -hmm. Ya tak boleh uh, putus atau putus sangkut-sangkut. Okey, so itu dia. Okey, jadi okay. kita dah dapat jawapan untuk semua. Nampaknya so, semua jawapan saat... betul. Ah ha, Betul. <laughs> Kalau macam ni lah SPM, doa lah dapat semua bagus dan semua lah. Okay, <laughs> Amin. Kita doakan A+, cikgu. Ha, mana tahu dah habis SPM nanti, ya. mereka boleh tuliskan lagu untuk Wani ke? Oh, ha, ah, baru lah Kak Wani boleh nyanyi ya. lagu ciptaan mereka. Oh, betul. <laughs> Okey, jom cikgu. Okay, kita kita akan ke soalan terakhir sekejap lagi. Uh -huh. ha, kita akan ke soalan terakhir. Kita dah nak masuk soalan terakhir. Ha, jadi okay. sebelum kita teruskan cikgu. Uh, kita bagi mereka berehat dulu lah. Hmm, uh, untuk refresh kembali fikiran mereka untuk soalan uh. terakhir ni. Susah okay. ke senang cikgu? Uh, senang ke susah? Uh, senang ke, ke susah? Alamak cikgu tanya saya pula. Um, saya tak ada, tak ada, tak saya tunggu Badi, lepas. Buat wajah pening. Yang uh, okay. Tak apa cikgu. Kita sama-sama bagi mereka rehat dulu. Dan anda di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Ratu Sukses SPM 20.

Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Hiri dan kita masih bersama dengan Cikgu Wan Mazni selaku guru pendidikan muzik dari Sekolah Menengah Kemasan Bandar Baru Sentul Kuala Lumpur. Dan di sini Wani nak tanya semua murid di atas talian 6 orang masih bersemangat ke tidak ni? Ah, maklumlah belajar petang-petang ni Kak Wani faham keadaan anda. Kak Wani pun sebenarnya seorang pelajar juga tapi sekarang ni tengah cuti Sam. So Wani hmm. faham kalau belajar petang-petang ni dia agak macam melemaukan tapi anda semua macam mana semangat tak? Okey. Semangat. Ah, semangatlah. Tadi Aini dah menyanyi, dah bagi semangat untuk kita semua hari ini. Ah, happy lah semua hari ini, cikgu. Hmm. Okey, tadi tadi kita dah buat banyak soalan sebenarnya. Dan sekarang ini kita nak ke soalan jenis macam mana pula, cikgu? Okey. Sebelum uh, kepada soalan seterusnya, uh, ini pun ada kemungkinan soalan seperti ini di mana dia menguji kefahaman tentang murid-murid um, semua tahu tak tentang tahap ah uh, lembut ke kuat yang paling kuat so uh -huh. nak pengetahuan nak menguji uh, pelajar uh, susunan ya yeah, susunan daripada lembut ke kuat so kat sini dia akan bagi uh, susunan yang uh, bercampur jadi pelajar kena atur semula kena susun semula okey cuba buat secepat yang mungkin agak-agaknya apakah jawapan sekiranya dia soalan <coughs> berbunyi Susun semula tanda dinamik berikut daripada lembut ke kuat. Okey. Boleh mula? Kita tengok siapa yang dapat siapa jawab. Siapa yang betul? Ada jawapan. Dah ada tip dekat bawah. Kalau salah juga tak tahu nak cakap apa <laughs> ni. Okeylah so kita bacakan jawapan mereka. Fakrul, Mana? belakang sikit Fakrul. Ah. Mana? Ha, ah, pilih kita kamera bermula dengan agak P. di situ. Okay, kita tengok apa jawapannya. Okay, Hazim. Kita bermula dengan P betul. P, M, P. MP. Kemudian. M, F. Yes. Ufa. Oh, Okey, nampaknya semua betul. Oh, Okey, semua betul. Ufa betul. Ufa betul, Ufa. Ufa, Okey. Okey, okay. semua betul. Eh? Okey. Itulah salah satu lagi bentuk uh, soalan. Itu susun daripada lembut ke kuat ataupun sebaliknya kuat ke lembut eh, sesuatu dinamik yang dia bagi. Okey, seterusnya okey, ini soalan <coughs> kena tulis. Ini yang dimaksudkan tadi cikgu ada beri penerangan tentang tahu dekat mana nak tulis tempo, tahu di mana nak tulis dinamik, tahu di mana nak tulis tanda isyarat. Jangan pakai tulis saja. Uh -huh. Dia bukan sahaja akan ditanya pada soalan ini seperti ini dia juga akan ditanya pada soalan nombor empat, analisa skor dan juga akan di suruh pelajar aplikan dekat ciptaan uh, you all pada soalan nombor lima. Dia kata tuliskan sekurang-kurangnya dua tanda dinamik. Ah, tak ada pengetahuan tentang tanda dinamik habislah. Mm -hmm. Kalau macam tu sahaja maka. So kena ada pengetahuan tentang uh, tulis nama dinamik. Okay, sebelum tu cikgu nak ingatkan, ini selalunya lah ada yang elakkan murid semua bagus ya tapi just nak remind benda yang sama serupa tapi tak sama uh -huh. ha dia punya bentuk ataupun rupa dia sama lebih besar pada tapi kalau dia sama dengan not itu maksudnya apa sama dengan not ah ha, ini dah simbol apa kalau sama dengan not macam ni mm uh -huh. simbol apa ni apa simbolnya? Hazi. Simbol apa ni? Yang atas tu accent, accent. yang bawah tu. Kalau dipanjang, uh, di kalau di crescendo. kalau saiz ni lebih bas, besar, lebih panjang, itu crescendo. maksudnya apa? Decrescendo kan? Decrescendo. Decrescendo semak so, daripada kuat ke lembut. Ah ha, itu nampak tak? Uh -huh. Simbol dia lebih kurang sama. Ah yeah. Ha, elakkan daripada melakukan kesalahan. Kena tahu bezakan antara accent dan juga ah crescendo ni. Ya, nampak sama tapi Aa, bukan dia. Tak sama kan. Okey. Yang seterusnya pun ah sama juga. Kalau tengok mata, tak cepat-cepat jawab soalan. Ya, soalan uh -huh. senang. kemungkinan boleh tertukar juga. Benda ni sama tapi tak serupa kan. Ah uh -huh. dari segi maksud dia. Okey, dekat atas ni apa? apa tu istilah dia? Siapa tahu? Kalau a uh, cikgu tanya, ni apa? Okey, ini. Ya, apa tu? Ustakatu. Oh, ustakatu. Istarkan tu kalau kat bawah. Kalau yang ah, bawah ni crochet bertitik. Ah, nampak lebih kurang sama je tapi dia punya maksud dia berbeza. Mm -hmm. Nama dia berbeza. Okey. Ah dia punya simbol dia lebih kurang sama. So elakkan daripada uh, apa tu tersalah ya, eh? tersalah mm -hmm. jawab. Okey. So inilah cara penulisan dia. Okey, kita tengok pada soalan yang terakhir iaitu penulisan. Ah ini kena berhati-hati. Penulisan yang cikgu beri pendedahan tadi senang, straight forward. Dia dia bagi kotak, jawab dekat kotak tertentu. Tapi kalau dekat skor, ini yang kena pengetahuan. Kena hmm. tahu dekat mana nak tulis dynamic, tempo dan juga tanda isyarat. Kena tahu, jangan tertukar. Yeah. Okey, kita cuba sambil-sambil ni, you all jawab soalan nombor satu sampai nombor empat. Okey, tak apa. Soalan kita jawab soalan nombor satu dulu. Sama-sama okay. jawab nombor satu dulu. Kat mana? Apakah jawapan dia? Tempo yang bermaksud sederhana pada permulaan lagu. Ini soalan baik hati. Kalau soalan tak baik hati dia kata tempo yang bermaksud sederhana. Dia tak cakap ah itu kena kena tahu. Ha kena cari di mana? Ha ini dia baik. Pada permulaan lagu ha, dia mula saja kita tahu kat mula. Ya. Oh, Okey, siapa nak cuba? Okey, siapa nak cuba? 3A1. Yes, Fakrul. Fakrul. Okey, apa jawapannya? Moderator. Ya betul. Betul ke Fakhrul punya jawapan tu? Moderator? Okey, kita tengok. Oh yo. Betul. Betul. Yeah. Okey. So kat mana nak tulis? Di awal lagu. Dekat atas ke kat bawah? Di atas. Uh -huh. Semua tempo mesti berada di atas. Ya. Yeah? Alright, hati-hati. Okey. Okay, kita Seterusnya. pergi pada soalan nombor dua. Wanita nak baca? Soalan nombor dua Soalan untuk adik-adik. Soalan nombor dua, di, dinamik sederhana kuat pada bar satu. Ha. Sila jawab. Macam mana dinamik sederhana kuat pada bar satu? Ah, ha, sila kena hati-hati, ha, kena tahu. Kita kita minta Ulfa okay, dulu. Okey, sebelum tu. Cikgu nak ingatkan, kemungkinan akan ada soalan anakrosis. Anakrosis anak ni soalan yang tak bermula pada detik pertama. Dia mula speak up no orang kata bermula pada detik tertentu. Mhm. Uh -huh. Ni ada empat crochet kan sebab dia ada meter dia empat empat. Tetapi yang tengok bar pertama tu dia ada satu je crochet tak cukup. Mhm. Uh -huh. Itu bukan bar pertama. Kalau pelajar yang tak tahu, tak ada pengetahuan ni dia pergi jawab kat sini lah. Dia yeah. jawab MP up tu jawapan dia soalan nombor dua dekat sini. Ya. Yeah. Ni bukan bar pertama. Kalau anak krusis tidak dikira bar pertama. So kat mana mula bab pertama? Dah tulis? Yes. Di mana bah bab pertama? Ah, ha, dekat mana? Apa dekat nilai, -nilai? Dekat, Ya. Dekat mini bertitik. Okey, mini bertitik. Ya. Kat sinilah bermulanya bab pertama. So jawapan sepatutnya berada. So apa jawapan dia? Sederhana kuat. MF. Okay, MF. Okey, MF. Okey, kita tengok. Sorry. So MF. So kalau dynamic kat mana tempat kita kena tulis? Boleh ke kita tulis dekat atas not? Dekat atas. Biasanya hmm. dynamic kita tulis di bawah. Arahan untuk dynamic kita tulis di bawah. Ya. Yeah. Yeah? Kalau semua kat atas pening ya? Pening pening. Ya, yeah, tak tahu <laughs> nak main so, bunyi macam tu mana <laughs> <laughs> Okey, dia ada uh, tempur tempo dekat atas, dynamic kat bawah. Okey. So, MF ya. So, kena tadi. So, soalan nombor tiga. Dynamic semakin kuat pada bar 11. Okey, kena hati-hati. Kira okay, okay, elok Ah, tunjuk, tunjuk, tunjuk. Apa, apa, apa angkat tu, tunjuk. Ah, uh, crescendo. Apa dia? Crescendo. Dynamic. Semakin kuat. Okey, Hazim ada lukis ke Hazim? Okey, Hazim ada lukis. Mana? Oh, ah, okey. Very good. Yang lain ada? Lukis macam Hazim? Crescendo. So, itu adalah simbol untuk crescendo. Semakin kuat. Mm -hmm. Okey, so nak tulis kat mana tu azin dah betul tapi dekat ni score ni kat mana bar 9 10 11 Sebelas. so Sebelas. kena tulis dekat bar 11 11 pak tahu tu oh, tahu crescendo pergi tulis dekat bar 4 bar 3 <laughs> salah Cikgu saya ada soalan. Hmm. Macam mana kalau simbol crescendo itu murid tu kan kena buat besar kan? Aa. Jadi macam mana kalau dia buat kecil je cikgu? Maksudnya tak penuh satu bar tu. Sepatutnya dikentul a uh, sepenuhnya. Buat kena penuh. Sebab dia kalau simbol, kalau kecil dia akan jadi uh, kalau kat sini kalau lebih lebih besar tu mm -hmm. ni simbol macam ni kan di crescendo ni. Yeah. Dia boleh besar dan kecil macam ni juga. Kalau kecil mm -hmm. dia jadi accent. Kalau dia besar ber nampak crescendo mm -hmm. ha, sepatutnya dia kena tulis besar. Mm -hmm. ha, ataupun kalau uh, hanya tulis cakap bar nombor dua, apa tu dekat not nombor 2 je, maknanya crescendo ni akan habis kat sini aja. Sampai situ. Ah ha, dia kata dia tak cakap situ, dia kata bar sebelah. Dia mm -hmm. tak cakap pada no. mana. Maknanya bar sebelah ni semua, semua sekali kena panjangkan semua sekali. Jadi cikgu kalau bar sebelah itu dah ada simbol crescendo, ha, crescendo, untuk bar 12 pula adakah dia akan kekal kuat sebegitu? Ah ha, dia akan kekal kat sini kuat. Mhm. Mm Casinini plan dia kan yeah. ni kan. Tapi ni yang maximum ni akan kekal sampailah dia jumpa benda lain. Sampai sim nombor nombor lain. simbol lain pula ah, yang datang <laughs> lah, Okey, lah, lebih kurang. Baik, nampaknya okay. mereka betul untuk jawapan nombor 3 dan Kita soalan yang sial, nombor terakhir. Nombor empat. Ha ha. Soalan ha, nombor 4, apa soalannya tu, cikgu Tanda isyarat tekanan pada nok pertama di bar 13. Okey, tahu? Saya nak buat. Tahun isyarat tekanan. Ha, ada pada bar pertama. 13. Ha, ini dibagi tahu not pertama. Ah ha, not pertama. Ini maknanya kat situ saja. Uh -huh. Not pertama. Okay. Ini berkaitan berkenaan not. Not. Ah ha, kalau budak-budak tak tahu ha, mungkin dia boleh jawab juga simbol macam ni. Aha. Simbol macam ni dia tertukar. Betul. Ha. Okey, jadi siapa dah ada jawapan untuk nombor 4? oh, nampak mereka sedang melukis. Oh tekun nampaknya. <laughs> Okey. Mana Hazim? Ah, Hazim selalu menjadi yang terpantas ah, untuk siap. Ah, itu dia. Okay, Hai, Azim, Mari kita lihat. Betul, ke simbol yang Hazim tulis. Hazim, kenapa simbol Hazim macam tak lurus ah, tu Hazim? Hazim, kenapa ni? <laughs> okay, Azim, yang lain. Nak SPM ni? Okey, Ain. Channel cuba Fabrician. belakang sikit, Ain. Yang lain, yang lain betul. Ah uh, Ain ni betul. Okey, iklan betul. Ain, okay. mana simbol tu Ain? Ha, semuanya. Ha, Okey, ha, nampak-nampak. Sim betul. Simbol. Okey, Ain, tengok kat sini simbol dia macam mana Ain. Asen. Kalau matematik lebih besar daripada. Simbol lebih besar daripada. Uh -huh. ni, nampak tak simbol ni? Kalau dia terbalik, salah. Uh -huh. Dia mesti simbol oh, Ain, macam tu. Ain terbalik ah, ke cuba tadi? Ain, Ain tulis apa tadi? Kena hati-hati ya. Cuba Ain tengok. Ha salah kan? Ha, ha ini nak tunjuk sekali lagi. Tunjuk okay. sekali lagi semua jawapan dia. Sekali lagi. Tunjuk sekali lagi jawapannya. Okey, Idlan betul, Aini betul, Fakhrul betul. Okey, dia orang dah betul kan? Patutlah betul semua. Tak <laughs> adalah. Okey, so haranya okay. semua bertazyin jangan buat salah lagi ya. Jadikan ini sebagai pengajaran jangan buat salah okay. lagi. Baik. So jawapannya ialah Ah okey kecil. Dia pada not big the pertama saja. Kalau soalan okey ditanda isyarat tekanan pada not pertama. Kalau dia kata soalan yang sama bar 13 ah okey kita tak nak bar 13. Okey katakanlah bar 15 Uh, detik ketiga dia suruh letak tanda accent pada detik ketiga kat mana agaknya kena tulis jawapan accent, tanda tekanan tu simbol tekanan di mana? Ha, perlu ni kena diletakkan. faham pemahaman tu kena berhati-hati, kena tahu. Uh -huh. Kat mana detik pertama, kat mana detik kedua, kat mana detik ketiga? Ini soalan baik ni. Dia ya. bagi tu resolusi no, nombor pertama. Kalau soalan lebih tahap lebih tinggi, dia cakap letak aksen pada detik ke 15, lepas tu detik ketiga lagi. Hmm. Ha, macam mana? Apa jawapan dia? Di mana aksen itu perlu diletak? Kita kena diletakkan. selalu bersedia menghadapi apa saja. Ha. Okey. So, apa? Apa jawapan dia? Okey, Kak Wani bagi tiga saat. Wani nyanyilah sikit sementara tunggu. <laughs> Okey, mana? Okey, very good. Okey, betul. Hazim, macam mana simbol SN? Terbalik lagi mana Hazim. Macam simbol benda kanan? Okey, oh, okay, tak okay, apa Hazim. Hazim, yeah, good try. Betul, betul. Hazim betul, saja betul. Okay, je tu. Dia pun dah padai. Yelain, Yelain. Ya lain betul ya jawapan right. anda. Okey, pada okay. not ke berapa That's ni? Yeah. Ada ada empat not ni. not ke berapa? Pada not ke berapa tu? Ketiga. Okey. Letak ke okay. atas ke kat bawah? bawah dekat bawah sebab senang sikit nak baca tanda SM betul. tu. Okey ha, cikgu betul. nampaknya kita dah uh, siap semua menjawab semua soalan yang disediakan oleh cikgu hari ini. Jadi nampaknya kita dah sampai ke penghujung rancangan Iy, juga mungkin je cikgu ya you, cikgu tak rasa cikgu seronok oh. kelas hari ini Allah dan Allah. mungkin cikgu boleh kongsikan uh, secara rumusan yang ringkas kepada semua yang sedang menonton. Okey. So kesimpulannya dalam tajuk terminology music mesti semua sekali pelajar-pelajar faham. Dalam terminologi muzik ada tiga, iaitu kita ada ten, dynamic, kita ada tempo dan kita juga ada tanda isyarat. Ataupun kita ada simbol. Ha, so, kena faham. So, maksudnya simbol untuk arahan persembahan. Ada tiga. So, ulang sekali lagi. Ini apa dia dalam terminologi muzik ini, kita kena tahu apa? Tiga. Dynamic. Tempo, tempo. dan juga arahan persembahan. Itu kena tahu. Bila kita dapat soalan, kita kena tahu di itu tempo ke, dinamik ke, arah bersemangat. Yang kedua, kehendak soalan tu. Cik betul-betul, jangan seronok eh, soalan senang lah, termologi muzik cik. Dia nak istilah ke, dia nak nama ke, dia nak maksud ke, dia nak uh, simbol ke. Uh, sebab dia, uh, jawapan dia berbeza. Ya, yeah? walaupun uh, itu dia berbeza. So, kena yeah. tahu, kena baca, kena berhati-hati. So okeylah saya ucapkan all the best untuk semua semoga semua first batch okey yeah. SSM music ni Dapat aid semuanya Amin Sama-sama uh. kita doakan Jadi Kak Wani doakan kepada semua Murid uh, Anak murid cikgu hari ini uh. Semoga dapat memperoleh markah yang cemerlang. Jadi Wan nak ucapkan terima kasih Sekali lagi kepada cikgu Wan Mazni Binti Wan Abdul Hamid Selaku guru pendidikan muzik Dari SNK Bandar Baru Sentul Kuala Lumpur Dan terima kasih Wan ucapkan kepada Khairul Daniel Idlan Aini Razidam Siti Ulfa Muhammad Hazim Muhammad Fakrul Dan juga juga Nur Ain Natasha kerana menjadi pelajar yang sangat sporting hari ini. Kak Wani doakan agar anda dapat mencapai cita-cita anda yang rata-ratanya nak menjadi guru muzik. Sama-sama kita doakan mereka dan anda yang menonton juga. Kita jumpa lagi pada episod yang akan datang. Dan jangan ke mana-mana. Jumpa semasa ini dalam Road to Success SPM 2021 dari saya, Wani Kerry. Bye-bye. Dide TV KPM Assalamualaikum, saya Rudi M. Hams, ayah kepada Aini Razida. Ingin mengucapkan selamat berjaya kepada semua pelajar-pelajar SPM 2021 yang mengambil mata pelajaran muzik. Good luck! Buat semua anak-anak pelajar SMK Bandar Baru Sentul khasnya dan kepada anak-anak pelajar seluruh Malaysia amnya yang bakal menghadapi dan mengambil peperiksaan SPM Pak Cik ucapkan selamat berjaya. Semoga Allah sentiasa permudahkan dan dilancarkan setiap urusan kalian dalam usaha kalian menimba ilmu. Semoga dikurniakan Allah ilmu yang bermanfaat serta beroleh kejayaan yang cemerlang.